Ini kayak kebok. Kencu kus kayak orang kita kencu kus. Oh maaf pa. Kebok tu belakang tu nih. Okey boleh aku. Ayo ni hagbo ni kamera haki. Masih apa sih aja? Kita tengok nasa. Oi mana kaya ni hagbo. Masih apa kau ni? Kau ni mo? Asyad. Kita kena. Masih apa tu kene? Oh kita kena. Buah. Wah, kita buah. Wah, aku kena.